Okay, hai. Assalamualaikum, Kak. Selamat pagi semua. Hai, Kak. Mana yang baru join live Jihah? Pagi ni Jihah bersiaran langsung dari Wisma Emas Anwar yang berdekatan dengan Bastan Kota Tinggi. Kak, mana yang baru join, Kak? Selamat pagi. Salam ceria, salam bahagia, Kak. Salam Emas Anwar, Igawan Setia Wanita. Hai, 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 Kak semua. Okey Kak, mana yang baru masuk, jangan lupa Kak, share dulu live Jihah, share dulu live Jihah pagi ni. Boleh juga tag, mention kawan-kawan. Join live Jihah kan, nak cuci mata dulu pun tak apa tau, tak ada masalah. Kalau Akak ada bajet, boleh terus grab item yang Akak minat. Assalamualaikum, selamat pagi, waalaikumsalam Akak. Selamat pagi juga. Akak mana yang baru masuk, jangan lupa like dan share dulu. Boleh komen, Akak nak tengok item apa, Akak komen sahaja. Nanti Jihah akan review satu persatu. Kalau Akak nak log dekat live, nak datang pick up dekat kedai pun boleh, tak ada masalah. Yang jauh pun kita boleh kan jual beli secara online lah. Kita akan post lah barang dekat Akak. Untuk postage Akak tambah RM10 semenanjung, RM20 Sabah Sarawak. Okey, untuk harga emas kita hari ni Kak, harga emas kita hari ni turun lagi Kak, RM377 segram harga datar emas opak, RM377 1 gram. Semua item kita jual harga sama, kecuali ada satu design bangle tu lah kita jual harga lain sikit. Untuk yang lain, item yang lain kita jual harga yang sama, RM377 harga dah siap upah Kak, harga dah siap upah. Dah tak ada upah lain dah Kak, cuma kalau nak post Akak tambah duit postage je. Kalau Akak nak datang pick up, dah tak ada upah lain lah, harga yang tu lah yang Akak kena bayar. Okey Kak, mana baru masuk Kak, jangan lupa like dan share tau. Nak komen, nak tengok item apa, komen je, nanti kita review. Nanti Jihah review satu persatu. Komen je nak tengok item apa. Kalau barang tu tak ada kat sini pun tak apa, kita akan cari dalam dulu lah. Akak bagi tahu je Akak nak tengok item apa tau. Okey, jom Jihah start dengan item pertama hari ni Kak. Item pertama kita up dulu, loket lah. Jihah up dulu loket ni. Nak tengok cincin silang tu yang 1183. Cincin silang 1183. 1183. Mana? Yang ni lah, Kak Era Fazli. Yang ni lah. Okey, yang ni Kak, cincin design silang ni. Design dia design padu. Bawah dia pun lebar. Dia tak halus sangat lah Kak. Design dua colour. Satu ni plain, lagi satu tu dia macam ada corak kerawang-kerawang sikit lah macam tu. Jihah pakai Kak kan. Yang ini saiz 17. Yang ini saiz 17 Kak. Dengan berat dia 3.14 gram. 3.14 gram. 3 gram Kak. Padulah. Boleh pakai buat basahan, buat harian. Tak ada masalah. Saiz 17 untuk yang ini. Harga dia Kak RM1,183. RM1,183. Kak tengok bahagian dalam dia macam ni lah. Ha, ni bahagian dalam dia. Ni bahagian bawah lah. Design ni Akak nak resize boleh tau. Nak resize boleh, kecilkan boleh, besarkan pun boleh. Yang penting nanti kita timbang berat yang baru je lah lepas Akak resize. Yang ni ready size ni size 17 Jihah ada. Berat dia 3.14 gram Akak. Harga dia RM1,183.
RM1,183. Kalau akak ada yang berminat, boleh terus komen log akak berserta dengan harga. Boleh komen log berserta dengan harga. Kalau akak malu nak log dan live, boleh je screenshot gambar. Nanti WhatsApp admin teruslah. Rantai leher hujung sekali. Berapa hujung sekali yang ini, kak? Rantai leher. Kita ada rantai leher design Pandora. Design Pandora, kak. Dia design padu tau. Akak nak pakai buat harian, tak ada masalah. Dia padulah, kak. Macam mesin tulang belut, kan. Dia design padu. Kejap je ukur panjang dia. 51. Okey, yang ni akak Mazlina. Yang ini, kak, dia ada rantai leher design Pandora. Panjang dia 51 cm. Kalau panjang point panjang 51 ni untuk dewasa pakai lah, kak. Kalau budak pakai dia agak labuh sikit lah. Tengoklah budak tu umur berapa. Ya, ini akak berat dia 6.85. 6.85 hari ni harga 377 1 gram. Untuk rantai leher ni akak harga dia 2582. 2582 ringgit. Panjang dia 51 cm. Design Pandora. Tambah satu loket dah cantik kat pakai ni. Dia design padu. Akak jangan risau. Dia design padu. Makiri tu. Suara makiri. Design padu, kan? Design padu. Kalau nak yang ni boleh komen lah 2582. 2582. 2582 ringgit. Review kan cincin 286 tu boleh? Boleh lah, kak? Yang ni. Sekejap eh. Oh, betul lah makin ni. Kita pergi cantik ni. Okey, akak yang ni. Akak celah lah. Yang ni kak je ada. Cincin yang ni. Cincin design bajet. Design papan pasir, akak. Design papan pasir. Akak nampak je pakai jari. Kan? Kejap. Oh. Oh, bayi deposit. Mana tangan tu ke? Masa tangan tu. Oh, yang papan pasir tu. Tak. Okey, yang ni kak Ayah. Tak apa, saya boleh. Boleh. Yang ni kak Ayah, cincin design papan pasir. Tapi kak yang ni, dia design bajet nampak lebar lah. Memang nampak lebar kak design ni. Saiz 16, berat dia akak 0.76. 0.76 akak. Tapi yang ini design dia akak, design stamping. Stamping apa kak? Stamping maksudnya macam ni lah. Bahagian bawah dia berlongkang. Akak nampak kan? Dia bukan rata lah. Dia berlongkang. Dia design kosong lah kak. Maksudnya dia design kosong. Tak boleh buat saiz lah. Tak boleh nak besarkan ke, nak kecilkan, tak boleh. Saiz dia memang tetap macam ni. Tetap saiz 16 macam tu. Kita tak boleh resize lah. Untuk yang ni berat dia akak 0.76. 0.76 gram. Harga dia akak RM286. RM286 akak. Kalau nak yang ni kak berkenan ke berminat, boleh komen log 286. 286. Ada tak cincin bajet tapi saya 22, 23. 20. Bukan bos, makiri. Okey akak, bajet kak Jihan ada design ni. Kalau akak nak kita boleh resize, boleh buat size. Kejap eh. Anya. Akak Sanisa yang ni aja hari ni paling besar saya 20 akak. Design bajet lah kak. Kalau nak besarkan boleh, nak besarkan je 22 ke 23 tak ada masalah lah. Yang ni design love, design love. Kita tengok Jihan pakai eh. Yang design love lah. Cincin bajet. Design minimalis lah kak. Saiz dia, saiz asal dia saiz 20. Dengan berat dia kak 1.16. Fashion tu ada saiz 21. Fashion yang tadi ke kak? Kalau design yang tu kita tinggal saiz 16 je kak. Okey, ni Jihan ada kak eh. Cincin design love. Design minimalis. Belah tepi dia corak diamond cut. Yang ni love tengah ni licin lah. Love licin. Design diamond cut ni dia ada colour putih kak eh. Colour putih tu dia emas juga. Dia cuma colour je untuk nampakkan dia punya corak, dia punya design lah. Kalau akak tak minat colour putih, boleh goldkan semua. Yang ini saiz 20. Kalau akak nak, kita boleh besarkan. Nak saiz 21 ke 22 atau 23, kita boleh besarkan. Berat dia 1.16 gram akak. 1.16 gram. Harga dia RM437. RM437 akak.
Ayah ni, kalau nak resize, kita timbang balik lah kat berat dia. Tengoklah sama ada turun sikit ke naik sikit. Ah, ha, biasa kalau cincin naik pun tak banyak lah. Yang ni harga dia RM437. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akak Nora ini. Selamat pagi akak. Akak mana yang baru join live jihad tu? Saya 13 ada ke cincin tu? Nenek ni. Saya 13. Sekejap eh. Kita tengokkan eh. Ada tak dandulang kejap eh. Nanti kalau ada kita review. Okey kak. Waalaikumsalam kak eh. Mana yang baru masuk live jihad tu akak. Selamat pagi. Harga emas kita hari ni 300 akak. 377 1 gram. 377 1 gram. Harga dah siap upah. Dah termasuk upah. Dah termasuk upah ni akak. Maksudnya dah tak ada upah lah. Ha, kita dah tak ada upah lah. Akak kena tahu harga pun. Boleh terus darab berat barang. Boleh darab dengan harga 377. Harga hari ni berapa? Harga hari ni kak? 377 1 gram harga dah siap upah. Turun lagi tau kak. Semalam harga kita 379. Hari ni turun lagi RM2. 377 akak. Ah, memang special sangat promosi. Kalau akak dah ada bajet boleh terus grab item yang akak nak lah. Sementara harga turun lah kak. Takut harga naik nanti risau juga kak. Sebab biasa sekarang harga naik memang nak dekat 400 lah harga. Okay next, sementara tu kan, sementara ambil cincin. Boleh tapi kena cok pun. Besarkan. Okay tadi akak kasum, jari yang ni saiz 11 akak, saiz 11. Kalau akak nak kita boleh besarkan. Yang jihad dia saiz 11 akak. Yang ni berat dia 1.12. 1.12. 1.12 harga dia akak RM422. RM422. Yang ni saiz 11 lah. Kalau akak pakai saiz 13 kita boleh besarkan sikit. Saiz 11 pun jihad tak muat akak. Yang ni kak eh. Yang ni saiz 11. Kalau nak besarkan jadi 13 boleh. Nanti lepas resize kita timbang balik berat dia yang barulah. Ini tadi berat dia 1.12. Harga dia RM422 akak. RM422. Ada bit atau cam. Bit atau cam kita tak ada stok kan. Minta maaf tau. Kita tak ada stok bit atau cam. Okay next, yang ni jahat ada rantai tangan. Rantai tangan akak design boba. 17. Jahat ada rantai tangan design boba. Boba dua color akak eh. Boba dua color, panjang dia 17 cm. 17 cm akak, panjang 17 cm. Berat dia 3.43. Nak tengok gelang polo boleh kak? Lepas ni jahat review gelang polo ya. Yang ini berat dia 3.43. Harga dia untuk hari ni akak RM1,293. RM1,293. Design dua color, tak minat putih boleh goldkan. Nak potong, kalau panjang nak potong pun boleh potong. Yang ni design rantai dia, design tulang belut. Design tulang belut, design padu akak eh. Dia memang nampak halus. Kalau design padu memang nampak halus. Tapi dia tahan kalau akak nak pakai buat harian. Ha, kalau design nampak lebar-lebar tu, design kosong lah kebanyakannya. Okey, ini panjang dia 17 cm akak eh. Dengan berat 3.43. Harga dia tadi RM1,293 akak. Okey, nak tengok gelang polo. Gelang polo yang ni kak eh. Boleh nanti je review ni. Panjang dia. Akak panjang dia 18.5. Ni gelang polo yang besar sikit lah. Kalau yang kecil tu kita dalam 1 gram. 1 gram pun ada yang macam ni. Kan ada kan? 1 gram lah. Polo. Yang 1 gram pun ada. Tapi yang ni jahat review yang 3 gram lah. Panjang dia 18.5. Gancu S akak dah siap kipas. Yang ini berat 3.70 akak. Harga dia RM1,394. RM1,394 akak. Yang ini tau. Ini design polo lah.
Panjang 18.5. 18.5. Nak potong, boleh potong. Rantai polo ada tak? Ada. Ada kat kejap eh, kita ambilkan eh. Ya, ini berada 3.7 akak. Harga dia RM1,394. Sangat cantik kan eh. Design dia, dia tak ada putih. Kalau design polo dia memang tak ada putih kak. Dia gold semualah design dia. Ha, yang ni lebar sikit. Kalau yang 1 gram tu, dia punya lebar tu kecil sikit lah daripada yang ni. Size dia. Panjang 18.5, nak potong boleh. Harga dia akak RM1,394. Rantai dulu kejap kan. Kita tengok ada lagi tak dalam dulang kan. Kejap. Okay next, sementara tu akak jari review item yang lain dulu. Jiha ada. Okay, yang ni loket akak. Ha, yang ni. Loket bajet. Loket bajet je ada. Design diamond cut. Ada. Loket bajet corak diamond cut akak. Dia punya ring besar kan eh. Ha, boleh masuk lah. Banyak rantai boleh masuk ni. Yang ini berat dia 0.53 gram. Tak minat ada putih boleh goldkan. Harga dia akak RM199. Harga dia RM199. Loket bajet akak. Nak bagi hadiah satu set dengan rantai. Nak bagi anak buah ke cucu ke. Boleh akak, sesuai sangat. RM59. Okey tadi kak, akak Sanisa jahadiah ni rantai design polo. Panjang dia 59 cm akak. Berat dia 2.95, yang ini harga dia RM1,112. Yang ni design dia tak ada loket. Tak ada loket lah. Ha, yang ni panjang 59. 59 dah boleh sarung kepala tau sebenarnya kak. Tapi kena turunkan sanggul dulu. Berat 2.95. Panjang 59 cm. Harga dia kak RM1,112. Rantai leher design polo. Kalau akak nak yang siap loket pun jihad ada. Yang ni lah. Kejap eh. Tapi yang siap loket ni dia berat sikit lah. Dalam 4 gram lebih. Panjang dia 45, 46, 47. 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8. Panjang dia akak 48 cm. Panjang dia 48 cm. Lot 1112 akak Sanisa. Nak yang tadi eh. Kejap eh. Yang ini kak eh. Ini polo juga tapi dah siap loket. Panjang dalam 48. Berat dia 4.24. Harga dia kak RM1,598. Yang ini dah siap loket. Sekejap je tulis nama akak eh. Akak Sanisa sekejap. RM1,112. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam. Kak Siti Maimun, selamat pagi. Akak mana yang baru join live jahat, selamat pagi akak. Kika akak Sanisa, boleh screenshot sekarang. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. Terima kasih akak, boleh terus WhatsApp admin. Kalau saya 16, berapa ya gelang polo tadi? Dan terima kasih kak akak Sanisa. Terima kasih. Assalamualaikum dan share. Waalaikumsalam akak Aziza dan share. Terima kasih akak. Mana yang dah share lah Jihad pagi ni. Akak nak tengok item apa. Akak komen je tau. Nanti Jihad review. Kalau 16 kak eh. 16. Hey, ni berapa ni? Kosong. Kosong poin. Berat dia. Kosong poin kosong. Tolak 1, 2, 3, 2, 4, 6, 8. Kosong pasal 5 tolak lah. Kosong pasal 5. Akak anggaran akak. Anggaran kasar lah. Anggaran kasar dalam 3 poin.
3.58 anggaran kasar je lah kak. Yang ni anggaran kasar kita boleh buat eh. Kalau lepas potong dalam 16 cm, harga dia akan dalam 1349. 1349 anggaran kasar je lah kak. Jihar boleh buat tau. Dia tak tepat sangat lah. Okay next lah kak. Okay next lagi. Yang ni kita ada kak, rantai tangan design design gajah licin. Yang ni design gajah licin, berat dalam 9 gram lebih lah kak. Dia lebar sikit tau nampak. Panjang dia 19.5 dengan lebar dia kak 0.7 cm. Panjang 19.5, lebar dia 0.7. rantai tangan design gajah licin. Dia plain, tak ada pasir, tak ada putih, dia tak ada corak lah. Memang plain kalau gajah licin ni. Berat dia 9.72 akak. Harga dia RM3,664. RM3,664. Yang ini design gajah licin. Kau pakai kat tangan. Kejap. Yang ini kak, kau pakai kat tangan. Dia 9 gram kak. Jadi nampak lebar sikit lah. Sebab dia 9 gram lebih. Nak dekat 10 gram. Yang ini kak. Lebar 0.7. Gajah licin dia kosong kan. Tapi nak pakai buat bazahan yang macam 9 gram ni dah tak ada masalah lah. Berat 9.72, harga dia RM3,664 lah kak. Okay next. Lagi lah kak. Okay next, yang ni je ada loket. Loket design huruf A tapi dia design kerawang. Kenapa tu ada kerawang sikit bahagian tepi. Berat dia 1.03 gram. Yang ini harga dia kak RM388. RM388 dengan berat dia 1.03. Loket shilling. Yang ini kan tadi huruf A, berat dia kan 1.03, harga dia RM388. Okay, shilling kejap kan kita ambilkan. Okay next, yang ni cahada rantai tangan boba design baru akak. Design baru, sangat cantik design dia. 18 cm, tak masuk ni, 16.5. Yang ni kak, kenapa ni? Rantai tangan design boba. Sangat cantik kak design boba dia. Design terbaru. Bagian tepi macam ada design buluh macam tu. Dia ada chrome putih. Design dua color. Ada chrome putih. Dah siap extension ring dekat belakang. Dia tinggal apa? Kita dah siapkan extension ring kak. Kalau tak termasuk ring ni, sampai situ je. Panjang dia dalam 16.5. Kalau masuk ring semua ni, panjang dia 18 cm kak. Sangat cantik design yang ini. Berat dia 6.97 kak. 6.97. Yang ini harga dia RM2,627. Item boleh potong kak. Item boleh potong, jangan risau. Nak jadikan saiz akak, akak saiz kecil boleh potong. Kalau tak termasuk ring ni akak, panjang dia 16.5 lah. 16.5. Berat 6.97, harga dia RM2,627. Akak Sanisa, yang ini je kak loket shilling kita ada kak, kita tinggal. Dia bukan yang corak bunga raya, dia corak yang design tulisan Arab macam ni akak. Ni lah. Design ni kita tinggal location yang design macam ni kak. Berat dia 1.06, harga dia RM399. Kalau location yang corak bunga raya tu kita tak ada. Tak ada stok. Yang ni berat 1.06, harga dia kak RM399. Sesuai tak rantai tadi? Rantai tadi, jap. Kejap kak Jihad tengokkan. Jihad try masuklah rantai tadi kak Salam, rantai leher sawo bajet panjang 50 ada. Waalaikumsalam. Oh ya ke? Yang lebih sengit.
Akak rantai sawu tinggal 5 gram tak? Akak, akak Ella rantai sawu kita tinggal dalam bajet yang 5 gram lebih akak. Kita ada dalam 5 gram lebih. Ha, 5 gram tepat. Panjang dia dalam 60 cm. Okey, ini kak, Kak Sanisa, yang ni loket shilling tadi. Kejap. Ah, ini kak, loket shilling tadi. Ah, yang ni loket shilling tadi kalau pakai. Macam ni, nampak macam ni lah. Kalau akak nak loket lain, dia ada juga. Yang ni pun loket love akak. Loket design love. Kejap eh, dia ada masukkan sekali. Yang ni loket design love. Yang ni love dia love macam ni. Ha, berat dia 0.93. Yang ni love akak. 0.93. Harga dia yang ini loket ni 350. 350 akak. Yang ni design love. Lagi satu pun ada juga design love. Tapi love dia, love dia macam sengit sikit lah kak. Ha, dia macam ni lah. Love sengit macam ni. Ah, yang ni berat 0.88 akak. 0.88. Love yang ni harga dia RM331. RM331 akak. Ah, jangan masukkan yang sekali. Kalau ada yang berkenal akak bagi tahu eh, nanti je lockkan untuk akak. Okay, next akak. Rantai leher lagi, yang ini rantai leher design gajah licin. Rantai leher choker akak, design gajah licin. Tadi rantai tangan kita review, yang ini rantai leher dia. Rantai leher dia kita ada panjang 50, 51, 52, 53. Lock shilling, lock shilling akak. Boleh kak yang shilling tadi harga dia 1.0. Shilling tadi harga dia 399 eh. Jihad lockkan untuk akak tau, akak Sanisa. Okay, next. Yang ni kak, Jahat ada rantai leher choker. Design gajah licin dia punya rantai. Panjang dia kak dalam 51 cm. 54 cm. Ha, ni rantai leher choker design shilling. Jarang-jarang kak rantai leher choker dia datang design yang panjang. Biasanya rantai leher choker ni pendek je. Standard size dalam 44, 45 macam tu. Ah, tapi yang ni panjang kat 54 cm. Berat dia 6.19. Yang ini kak harga dia RM2,333. RM2,333 akak. Rantai leher choker design gajah licin. Dia punya loket, loket love akak. Okay next, yang ni sawu akak. Sawu choker juga. Assalamualaikum, salam Jumaat, waalaikumsalam, akak Subia Kanda, salam Jumaat juga untuk akak. 4, 5, 4, 6. Okay, next item yang ini Jahat ada rantai leher sawo design choker. Panjang dia 46 cm akak. 46 cm. Berat dia 5.43 gram. 5.43. Harga untuk yang ini RM2,047 akak. RM2,047. Rantai leher sawo choker lah. Dia punya loket, loket love akak. Berat 5.42. Harga dia tadi akak 2047. Okay, next item akak lagi. Jangan ada cincin banyak kat sini akak. Yang ni, cincin design panjang-panjang macam ni kak. Ha, ada yang minat cincin design panjang, nak pakai kat jari tengah kan. Ha, kalau design macam ni kak, akak pakai satu je kat jari tengah dah cantik. Akak nampak lah. Ha? Ha, design padu kak. Ya? Memang design padu lah yang ni. Akak tengok bahagian bawah dia. Ha, tebal lah kak, padu. Ya ini, ya ini akak, berat dia 6.58 akak. 6.58 gram, saiz dia saiz 17. Harga dia akak RM2,480. RM2,480. Dia macam design bunga kak, tapi macam lain sikit bunga dia kan. Akak nampak? Memang design padu, memang design padu akak. Harga dia RM2,480. Cincin hari ratu saya 15 ada. Saya kecil, paling kecil kita ada yang ni kak, saya 16. Tapi kalau akak nak, kita boleh kecilkan lah. Ha, jangan risau tau. Kalau akak nak, kita boleh kecilkan dalam satu saiz. Ha, macam ni. Ha, jari tengah saya 15 juga. Kalau pakai 16 macam longgar sikit lah. Akak kena kecilkan lah kak.
Yang ni size 16 akak. Berat dia 8.27. Cincin Adira lah. Tapi dia satu color je. Tak ada color putih. Berat 8.27 gram. Harga dia akak RM3,117. RM3,117. RM17 akak. RM3,117. Bahagian bawah ni macam ni. Dia tebal. Dia tebal lah kak. Boleh pakai buat basahan. Boleh je. Tak ada masalah. Ha, ni pakai kat jari satu juga. Pakai tengah. Cantik. Okay, next akak. Ha, ni cincin bunga saiz 9 akak. Siapa yang jari kecil je hadiah ni. Saiz 9. Paling kecil akak eh. Saiz 9. Nak risal kecilkan lagi pun boleh. Ya, ini berat dia 0.91. 0.91 akak. Harga dia RM343. RM343. Memang cantik lah. Dia minimalis. Ha, comel je kat dia. Sweet-sweet je macam tu. Design bunga kak. Design bunga kak. Yang ni saiz 9. Harga dia RM343. Harga dia RM343. Okay, next. Yang ni jahada subang kak. Subang jurai. Tapi dia design paku. Akak dia punya jurai ni kan. Dia punya jurai ni macam design ni kak. Design rantai tangan paperclip. Ah, macam design rantai tangan paperclip. Dia punya jurai tu. Akak nampak? Haa, paku dia love bentuk ni kak. Love kakak. Dia licin lah, paku licin. Kalau akak nak pakai yang risau, kita boleh bagi stopper getah. Supaya dia punya klip belakang ni tak buka lah. Haa, tak terbuka klip belakang ni. Kalau akak risau kan. Haa, macam ni. Ya, ini berat dia kak 1.72 gram. Harga dia RM648. Yang ni dewasa boleh pakai, budak pun boleh pakai ya kak. Berat 1.72. Harga dia kak RM648. Akak Maria yang baru masuk live kak. Selamat pagi. Harga emas kita hari ni kak RM377 1 gram. Harga dah termasuk upah lah, dah siap upah. Okay, next saya kat sini je ada rantai tangan design fashion yang minimalis lah kak. Dia simple sikit. 18.5. Panjang dia 18.5 termasuk extension ring. Kalau tak nak ring ni, panjang dia 17 cm. Akan nampak bahagian tengah ni, design dia kotak macam tu lah. Dia petak macam ni. Berat 4.21 akak. Harga dia RM1,587. Dia punya rantai design sawo, tapi dia design yang padu. Ah, sebab tu dia halus, dia padu. Berat 4.21, harga dia RM1,587. Okay, next akak. Okay, next yang ni rantai tangan design polo. Dia ada siap ni akak. Siap love dekat tengah. Panjang dia 17 cm. Panjang dia akak 17 cm. Rantai tangan design polo. Rantai tangan design polo. Panjang dia 17 cm. Dengan berat yang ni kak 1.83. Ha kak, rantai tangan bajet yang ni berat 1.83. Yang ini kak 1.83. Harga dia kak RM689. Tak sampai RM800 pun kak. RM689 harga dia kak. Cantik. Rantai dia design polo. Bahagian tengah ni dia ada siap gantung le sebiji kat situ kak. Agak nampak? Cantik ni. Berat 1.83 tadi. Harga dia RM689. RM689. Cincin saiz 13.5. Kejap nanti kak jangan review cincin. Tak lasak ke sih. Tapi kak, polo dia design kosong yang tadi. Kak, tak boleh lasak sangat lah kak kalau pakai. Kak, saiz 13 je ada design ni kak. Kalau yang bajet je ada design yang ni. Saiz 13. Nak besarkan sikit je 13.5 pun tak ada masalah. Sebab dia setengah saiz sahaja. Berat dia 1.32. Saiz berapa tu? Rantai tangan tadi ke kak? Rantai tangan polo tadi panjang dia 17 cm. Kak, panjang dia 17 cm.
Okey, yang ni tadi kan cincin saya 13 CH, dia berat dia 1.32, cantik kat design dia, design dua colour. Yang ini harga dia RM497. RM497 akak untuk yang ini. Aku nampak ni size 13. Kalau nak jadikan 13.5 pun boleh sebab dia setengah size je. Tak ada masalah kak, kita boleh buat. Okay, next lagi cincin jeharian ni kak, size 16. Kalau akak nak boleh buat size kejap. Boleh buat size kecilkan boleh, nak jadi 13 ke boleh kak, nak besarkan jadi 18 ke pun boleh, tak ada masalah. Yang ni design dia double love, kiri kanan double love akak eh. Size 16, berat 1.76 gram, berat 1.76 gram. Padu ke cincin tu? Yang ni ke kak, cincin yang ni padu. Cincin yang tadi tu dia padu juga. Okey, yang ni saya 16 tadi ya kak. Harga dia RM663. RM663. Berminat kalau nak kecilkan ke nak besar, nak resize, tak ada masalah. Bagi tahu je Amin, nanti Amin buatkan. Okey, lagi yang ni jahada loket akak. Kalau akak minat design CC, design Chanel, jahada yang ni. Berat dia 1.40. Berat dia 1.40 gram. Harga dia kat RM527. Depan belakang dia sama kan? Depan belakang dia samalah. Dia gold semua. Dia tak ada putih, dia gold semua. Kalau akan nak tambah putih dekat sisi tu pun tak ada masalah, kita boleh tambah lah. Berat 1.4, harga dia kat RM527. Harga dia RM527. Okay, next. Yang ni kita ada. Rantai tangan design kait 4. Kait 4. Panjang dia 19.5. Okey ni. Apa harga tu? 19.5 tadi, lebar dia kak 1.2. Akak yang ni jahada, rantai tangan design kait 4. Rantai tangan lipan design kait 4. Akak nampak ni kait 4. Kait 4 dia rapat. Dia rapat lagi akak. Panjang 19.5. Panjang yang ni akak eh. Dia punya lebar. Panjang dia akak 19.5. Lebar dia 1.2. Dia memang lebar. 8 gram akak. 8 gram tapi dah lebar 1.2. Yang ni kait 4. Berat 8.83. Harga yang ini akak RM3,328. RM3,328. Rantai tangan lipan design kait 4. Kait 4 kan? Kait 4, kait 3 dia memang nampak lebar akak. Cumanya satu je lah, dia agak nipis sikit lah akak. Berbanding dengan design kait 2. Kait 2 dia memang tak lebar sangat. Tapi dia tebal sikit lah. Yang ini berat 8.83. Harga dia RM3,328. Yang ni design kait 2 je ada. Rantai tangan lipan design kait 2. Berat 6 gram lebih. Panjang dia akan 18.5 dengan lebar dia 0.8. Panjang 18.5, lebar dia 0.8. Yang ini kait 2 akak. Kait 2 memang tak lebar sangat tau. Tapi dia tebal sikit lah. Berat dia yang ini 5.88. 5 gram akak. 5.88 gram. Harga dia akak RM2,216. RM2,216 akak. Yang ni design kait 2. Lipan biasanya memang banyaknya pasir belah tengah lah. Ada juga pasir dia selang-seli. Tapi yang ni yang design yang bahagian tengah je dia punya pasir. Boleh potong, boleh potong akak. Nak pakai buat harian pun tak ada masalah. Panjang dia tadi 18.5. Harga dia RM2,216. Okay, next akak. Yang ni jahat ada rantai leher choker lagi akak. Choker yang ni 48cm akak. Yang ni kan dia punya design macam design boba yang baru tadi tu. Tengok dia punya love kak. Love dia cantik corak dia.
Akak dapat ni. Macam design boba yang tadilah yang Jihan review. Rantai dia pun sama design tulang belut, design padu. Yang ini berat dia akak 10.45. Panjang 48, berat 10.45. Harga dia akak RM3,939. RM3,939 akak. RM3,939. Yang ini dewasa boleh pakai. Budak pakai pun cantik kak. Nampak manis dia ni. Okay, next lagi loket bajet je ada huruf R. Loket Love huruf R akak. Berat dia 0.25 gram. Loket bajet macam ni sesuai lah kalau nak bagi hadiah atau reward anak tim ke sesuai. Yang ni huruf R je ada tapi dia nipis sikit kak eh. Bahagian belakang dia macam ni lah. Harga dia RM94 kak. Bawah 100 harga dia RM94. Yang ni huruf R yang Jihan pegang kak eh. Okay, next lagi. Cincin Love. Cincin Love. Jihan ada lagi kak. Cincin Love. Akak nampak tu bahagian tengah ada sikit je colour chrome. Yang ini size 11. Size 11 berat dia akak 1.39 gram. Harga dia RM524. RM524. Macam ni kak nampak kat jari. Dia cantik. Dia satu je Love. Dia tebal pun tebal lah kak. Okey, yang ni pula cincin design clover. Cincin design bunga clover. Memang tebal juga. Padu. Akan tengok bawah dia. Boleh buat saiz. Nak resize tak ada masalah. Yang ni saiz dia saiz 21. Dengan berat 4.12 gram. 4.12 akak. Harga dia RM1,553. RM1,553 akak. Lagi saiz besar je ada cincin design lipan. Yang ini kak, design lipan. Kalau ada rantangan lipan, boleh grab dia punya cincin. Biar satu set akak pakai. Boleh resize saiz 21 yang ini. Berat dia 2.81. Harga dia akak RM1,059 akak. Cincin design lipan. Agak dapat lah. Wow. Eh, sewa ya kak? Pulak makan lah. Okay lagi kak. Okay next kak. Rantangan sao. Jihan ada rantangan sao. Dia plain kak. Sao dia plain. Panjang 19.5. Sao yang macam ni design dia tebal. Akan pakai buat harian pun boleh. Buat harian buat lasak pun boleh. Panjang dia kak tadi 19. Berat 5.92. Harga yang ini akak RM2,231. RM2,231. Koko perut ular tu berapa? Koko perut ular akak yang ni je hari kejap. 17. Lebar dia 2.4. 2.3. 2.3 1.2. Akak yang ni. Yang ni rantai tengah design koko perut ular. Tapi dia koko kait lah kak. Design perut ular. Lebar yang tengah dalam 2.3. Lebar tepi ni 1.2 cm. Yang ini panjang dia akak 17 cm. 17 cm dengan berat 12.09. 12.09. Harga yang ini akak RM4,557. RM4,557. Kalau nak potong pun boleh potong akak. Yang ni design dia besar tengah akak eh. Kalau pakai dia memang nampak lebar sebab dia besar kat tengah. Yang ni lah. Akak nampak je apa kak? Nampak? Nampak lebar kak. 12 gram tapi nampak lebar macam ni. 12 gram tapi lebar tengah dia 2.3 cm. Memang lebar. Memang nampak lebar akak. Harga dia tadi kat RM4,557. RM4,557. Okey, yang ini kak. Subang katuk. Subang katuk je ada berat dia 2.61. Akan nampak corak dia berpasir tapi tak ada putih. Harga dia kat RM983. RM983 untuk dewasa. Pakailah kak kalau budak pakai takut besar sikit. Okay next, saya ni kak cincin. Kak, Jihan tak tahu design apa ni. Macam design dia.
Padu juga boleh buat saiz. Saiz dia saiz 20 untuk yang ini. Saiz 20 berat dia 2.52. Harga dia kat RM950. RM950. Nak resize bagi tahu je tau. Nanti kita buat saiz lah. Okay, next kak. Kenapa ni? Ha, Cik ada cincin design macam ni. Cincin design berlarutan. Dia design dia full keliling. Dia macam ni kak. Yang ini kak eh. Dia dia punya bengkel pun ada. Kita panggil design apa? Putri. Bengkel design putri. Ha, macam tu lah. Gusti putri kak bengkel dia. Ha, tu dia punya bengkel harga dia lain sikit lah. Dia, sebab dia special edition sikit. Yang ini size 17 lah kak. Berat dia 4.70. Harga dia RM1,771. RM1,771 lah kak. Size 17. Berat 4.70 gram. Nampak eh? Dia gold semua lah. Macam tu design dia. Tebal kak design ni. Tebal. Okay next. Yang ni je ada cincin design bunga. Cincin design bunga macam ni akak. Boleh buat saiz juga. Untuk yang ni je ada saiz 19. Saiz 19 dengan berat dia 2.51 gram. Harga yang ini akak RM946. RM946 akak. Saiz 19 tau. Last item untuk hari ni je ada rantangan design boba akak. Rantangan design boba. Yang ni. Rantangan design boba dia gancu S. Dia dua color akak. Dua color. Nak pakai buat harian boleh tapi kena hati-hati sikit. Panjang tak termasuk ring dalam 17. Kalau sampai ring belakang ni 18.5 panjang dia. Berat dia 5.78 gram. 5.78. Yang ini kak harga dia. RM2,179. RM2,179. Boleh potong kalau akak nak potong. Okey kak, sampai sini saja kak live je untuk pagi ni akak. Mana yang nak cari barang lain boleh terus WhatsApp admin. Nanti admin detailkan barang dekat akak. Mana yang dah join kak, terima kasih banyak. Ada rezeki kak, boleh jumpa lagi dekat live esok. Pagi dan petang juga kak. Jangan lupa juga tengok live dekat TikTok kak eh. TikTok kita lah. Setiap tengah hari dalam pukul 12.30 ke 12 kita buat live dekat TikTok kak eh. Okay, kak sampai sini saja live jam pagi ni. Terima kasih kak. Assalamualaikum.